Hello, welcome back to my channel. After a long time I tak buat video, so today I nak buat video. Okay, video hari ni I nak unboxing benda yang I beli kat Shopee waktu 3 hari tu. So, yes. Dengan harapan beli benda ni akan rajinkan I lagi untuk buat video. Harapnya lah. Kita teka benda apa? Teka benda apa besar ni? Tahu kan? Okay. Sebenarnya benda ni apa? Selfie ring. Selfie ring yang stand yang ada lampu tu. Apa nama dia? Apa? Ada nama kat sini. Taklah. Tapi korang tahu kan? Yang ada lampu yang boleh letak phone tu. Dengan harapan rajin lah buat video. Lepas ni tak ada lah macam letak kat buku tu, sendal kat buku ni, kat beg situ kan. Ni nampak ni dah buka. Dia bagi macam ni dia punya packaging dia. Nanti I akan letak detail kat mana I beli nanti kat description. Okay. Oh, masih banyak lagi yang perlu buka. Tarik je tak? Inilah barangnya. 26 cm kot dia punya tinggi ni. Oh, I beli tak silap I dalam harga RM26. RM26 ke 26 cm? Tinggi dia. I don't know, tapi harga dia yang I beli ni tak lebih daripada RM30 lah. So kita akan tengok kualiti dia. I tak tahu yang mahal-mahal tu kualiti dia macam mana. Tapi ini quite affordable. Oh, ring feel light. Tulis sini, I baca lah. Feel light and beauty face, make face and eye in beauty. Gitu. Night core X-ray, multiple color temperature. Nanti kita test. Tapi ini pun lighting rumah I pun cantik ni. Okay, tengoklah macam mana. Kita buka dulu. Hari tu I consider nak beli yang 26 cm ke 30 cm, tapi rasa macam cukup lah 12 cm. Susah dah apa tau. Ni 26 cm. Boleh masuk muka. Boleh. Maksudnya 30 cm tu. Osh. Pasal kepala Yosshh. Kepala I 12 cm kot dah minta dia. So ini dia punya ring dia. Ni apa ni? Oh, ini mungkin attach dengan stand. Dia punya stand. Kita try dulu macam mana. Ni ada ni. Dia jaga attach dengan stand ni. Okay, tak apa. Kita akan cuba dia punya lampu dulu. Adakah I akan excited? Kita try dengan power bank. Ada tak bateri ni? Ada. Okay, I akan try dengan power bank dulu. Tengok adakah cantik atau tak cantik dia punya gitu. Dia punya apa? Dia punya lampu dia. Lighting cukup sikit nak start buat video. Ada sesendu saja, sesendu hatiku. Okay, dah cukup ke power bank. So ini on off dia, so kita tekan on. Ni first impression lah, baru buka. Tak pun dia. Oi, power bank mati. Sekali lagi. Boleh hidup. Gitu. Ui. Guys. Macam ni lah perasaan dia.
warm. Ini macam warm. Gitu. Ini macam orange kan. So muka I macam orange macam. Okay. Tukar lagi. Oh, ini white. Nampak tak guys? Oh, kalau kena beli ni. Oh, gitu. Oh, ini white. Dia 3 ini white. Tak nampak saya. Ini white. Ini macam orange yang ke orange, dia macam white. I don't know, tapi dia still not that orange. And ni macam orange. Dia macam in the middle of orange. Ini white, ni in the middle of orange. And ni macam orange. So tengok dia punya kat muka I. So try white dulu. Oh, uish. Pakai spek kot. Sedap. Sini white. Ini macam sikit. Sikit. Gitu. Gitu. So satu lagi yang orange. Wish. I like this. Wah, berbaloi beli. Berbaloi guys beli. Oh, betul dia. Tengok kat button dia ada macam korang tak nampak ke? Oh my god. Okay, nampak tak? Ni dia ada macam plus, minus kan? So ni yang nampak orange tadi. Cuba kita tekan minus, tengok adakah dia akan berkurang. Gitu, boleh berkurang guys. Oh kita tambah balik yang orange tadi. Oh my god. Sis, kita cuba letak stand. Okay, beda. Okay, macam mana sekarang ni? Soalan dia, macam mana kita nak pasang stand? Dah. Try letak kat sini. Okay, sekejap ya. Kita try letak. Okay, nampak tak warna dia? Tukar. Ataupun kita kurangkan dia punya orange tu. Oh, okay. Naik ke minit. Kita tukar. Ini macam soft sikit. I like this. So, belilah ring light. Okay, belilah. Saja je beli suka-suka, ambil gambar, buat video untuk diri sendiri. So, jangan lupa like, comment and subscribe. Walaupun tak ada siapa tengok pun. It's okay, never mind. I'm happy. Yay. Okay guys, bye.